Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan sejumlah lebih RM1.6 bilion untuk projek pembangunan di Kelantan di bawah kendalian Kementerian Kerja Raya. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, peruntukan berkenaan membabitkan keseluruhan 15 projek pembangunan yang kini sedang dalam pelaksanaan. Keseluruhan yang dikendalikan oleh Kementerian Kerja Raya sebanyak 15 projek dengan jumlah lebih 1.66 bilion. Antaranya? Banyaklah yang saya katakan tadi, jalan raya salah satunya dan baru akan datang ini bangunan guna sama juga telah diluluskan untuk kompleks persekutuan, bangunan kerjasama persekutuan juga telah akan difinaliskan. Banyaklah yang saya sebutkan 15.